Okay class, welcome back to chapter 5, part 2, Soga 1957. Okay, so you already have been learned in part 1 about the definition of goods and contract of sales. You have been learned about this. And you also have been known about the implied term. Implied terms, there are 5 implied terms that you should know. And you already learned the warranty, implied warranty. So there are 2 implied warranty, and you must understand what does it mean by caveat emptor. So let's have a look. Alright. So in last part, you already know what does it mean by sale of goods. Okay, sale of goods ni under section 4 yang mana kita boleh memindahkan ataupun menjual apa jenis barangan kepada pihak lain. So there must be a seller and a buyer. So itu adalah sale of goods. Okay, goods pula, maksud goods pula adalah bermaksud apa sahaja jenis barangan yang ada nilai dan boleh dipindahkan, dipindah milik lah. So kalau ada nilai dan boleh dipindah milik, so automatic itu dikenali sebagai barangan. Any goods, okay, tak kisahlah benda barangan tu ataupun item tu dalam tanah ke, atas tanah ke, selagi boleh dipindah milik, itu adalah goods, barang. Okay, so apakah maksud characteristic of goods pula? Characteristic of goods ni, apakah ciri-ciri barang? Okay, ada barang sedia ada, existing good, barang sedia ada. Okay, ada juga barang yang belum siap. Contohnya kita buat tempahan baju. Kita tempah t-shirt. So, t-shirt tu belum siap. Tapi boleh dibeli ataupun boleh dijual. Bila kita tempah, dia buat dan boleh dipindahkan. Ataupun specific goods. Kita perlukan barang apa, jenis apa dan macam mana rupa dia. Itu adalah specific goods. So, ada 3 characteristic of goods. Okay. So, what does it mean by contract of sale pula? Contract of sale ni bermaksud mesti ada seller dan buyer. Okay, ada seller dan buyer tetapi belum lagi berlaku pemindahan wang, so belum jadi lagi contract of sale. Manakala agreement of sale mesti melibatkan pemindahan. Bila dah ada orang jual, bila ada orang jual dan ada orang beli, mesti boleh dipindahkan. Transfer of ownership, transfer of property. Okay, itu adalah agreement of sale. Alright. So, there are 5 implied condition. Ada 5 implied condition dan juga ada 2 implied warranty. Okay, kalau condition dekat atas ada 5 karakteristik ni tidak dipatuhi, secara automatik ada warranty ataupun ada kita panggil sebagai jaminan. Apa kita nak buat dengan barang yang tidak mematuhi implied condition ni, okay? Kalau tak patuh ini, okay, buyer boleh laksanakan 2 perkara di bawah ini. Okay. Di antara 5 impact condition tu, mestilah yang pertama, barang itu adalah sama dengan apa yang you all tempah. Okay, contoh kalau kita tengok dekat katalog, you all nak you all beli iPhone 4, mesti yang dapat nanti adalah iPhone 4. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, mesti sesuai dengan kegunaan dia. Kalau you all beli printer, contohnya, mesti boleh print. Kalau beli printer, printer tu rosak, kita boleh pulangkan ataupun kita akan dapatkan waranti lah, jaminan. Okay, yang ketiga adalah bernilai, merchantable quality. Maksudnya kalau you all beli kerusi, kerusi tu mesti, kalau kita tengok kerusi tu ada 4 kaki, baru sesuailah barang itu dijual. Okay, kalau barang tak sesuai dengan apa yang di kegunaan dia, so kita juga boleh minta implied warranty. So, okay, so ada lagi 2, cari apakah lagi 2 karakteristik tu dalam part 1. Pastikan you all faham ada 5 ciri-ciri barangan yang boleh dijual beli. Okay, manakala implied warranty pula ada 2. Kalau mana-mana karakteristik yang dinyatakan ke atas ni tidak mematuhi syarat, so ada 2 warranty lah yang buyer, kita kan, kita sebagai pembeli, apa yang kita boleh dapat. Yang pertama, kalau kita tak habis bayar lagi, kita boleh tak payah bayar. Kita boleh continue tak payah bayar. Kita diam je, kita simpan je barang tu lah. Okay, ataupun yang kedua, kita boleh guna barang tersebut tanpa kita pulangkan. Sebab dia tidak mematuhi apa yang kita nak. Alright, so
Selain daripada kalau kita nak pulangkan dia tak nak kan, so kita boleh guna barang tersebut tanpa kita pulangkan, dengan syarat kalau kita tak habis bayar lagi lah. Kalau kita dah habis bayar, kita boleh buat report lah untuk dapatkan hak kita sebab barang tidak sesuai dengan apa yang kita beli. Okay class, so in part 2, you are going to learn another 4 subtopic, which is rules of passing property. There are 2 rules of passing property, which is we are going to categorize it under section 18 to 22 regarding to specific goods. And section 23 and 224 is under unspecified goods. Okay, you also will be learn about the passing of title under nemo dat quod non habet, and what does it mean by performance of sale contract, delivery and acceptance, and the remedy ataupun perlindungan kepada buyer or seller. Okay, so let's start. Under rules to passing of property, so there are 2 basic requirements that you should understand. Okay, sometimes barang yang kita terima tu ada barang yang kita beli, kita nampak ataupun kita telah tetapkan ciri-ciri dia, jenis dia, warna dia. So, we will be talking about that under 18 to 22 yang mana barang telah dispecifikan. Ada juga barang yang kita tak tetapkan lagi. Kita cuma cakap, okay, saya nak beli durian apa-apa grade pun. Apa-apa grade pun. Pada harga, dengan harga RM200 contoh. So kita tak specifikan lagi durian jenis apa, besar mana, kilogram dia berapa. Kita cuma cakap kita nak durian pada harga RM200. So seller akan carilah durian pada harga RM200. Tak kisah jenis apa, besar ke, kecil ke, berat ke, sedap ke, tak sedap ke, kita tidak spesifikkan lagi, kita tak tetapkan lagi. So itu adalah bawah section 23 to Okay, berikutnya adalah section 19 apabila ada 2 pihak yang setuju untuk berlaku pemindahan. Okay, antara seller dan buyer. Bila seller tu nak jual barang dan buyer tu terima barang tersebut, automatik telah berlaku passing of property. Pemindahan tu telah berlaku walaupun belum bayar duit lagi ya. Kalau dia berminat dan bersetuju, automatik passing of property tu telah berlaku. Tetapi kita kena tengok juga masa dia bila. Okay, passing time ni kita kena tengok. Right? Pertama adalah kena pastikan barangan tersebut boleh di-deliver. Boleh dipindahkan dengan kadar segera. Okay, bila boleh dipindahkan dengan kadar segera, automatik kontrak boleh dilengkapkan. Okay, contoh kes dia adalah Underwood Limited Berkasa Brick and Cement Syndicate. Kita tengok kes.
Okay, so jom kita tengok kes ni. Kes Underwood Limited lawan Berkasa Brick and Semen Syndicate. Okay, kena ingat tadi ya. Walaupun seller dengan buyer setuju untuk pindahkan barang, tetapi ada beberapa syarat yang perlu dipatuhilah. Okay, yang pertama adalah kena pastikan barangan tersebut boleh dipindahkan. Okay, maknanya ready untuk diserahkan, diberi kepada orang yang beli itu. Mesti ready untuk diserahkan. Alright. Tetapi kita kena tengok juga masa kontrak tu start daripada bila. Okay, kita tengok kes ni ya. Alright, so syarikat ni, okay, dia nak jual mesin, condensing machine, condensing engine pada harga, pada nilai 30 tan dan barang dan mesin tersebut telah disimen dekat floor. Okay, so sebelum nak serahkan kepada buyer, mesin tu kena dipisahkan dulu, kena buka satu-satulah daripada floor dan sebagainya, yang mana kos tu akan ditanggung oleh seller. Alright, dan akan mengambil masa dalam masa 2 minggu dan bernilai £100. Jadi isu dia, adakah mesin ni dalam keadaan deliverable status? Okay, mesin ni belum dalam keadaan deliverable status sebab engine tu perlu dibuka dulu. Kena buka dulu satu-satu. Okay, jadi kontrak ni belum boleh dibuat. So kontrak ni hanya akan complete bila selesai mesin tu dibuka dan dalam masa 2 minggu. Okay, so lepas 2 minggu barulah kontrak itu boleh dilengkapkan. Berlakulah pemindahan. Okay, walaupun orang dah setuju tapi sebab mesin tu tak boleh diguna lagi sebab belum buka kan. Jadi maksud dia kontrak belum boleh dipindah milik. Okay, section 21 pula dia kata, okay, the property in goods passes when goods are put into a deliverable state and the buyer is not notified about it. Okay, alright, so dia kata masa juga akan berbeza, masa tempoh kontrak juga akan berbeza walaupun telah boleh diguna pakai, tetapi buyer tak tahu pun. Yang buyer tak tahu pun yang dia nak terima barang tersebut. Pun boleh menyebabkan tarikh kontrak beza sedikit. Manakala section 22, barang boleh dipindahkan, harga telah ditetapkan dan buyer pun dah tahu tentang harga dia. Okay. Tetapi walaupun telah tahu nilai harga, tetapi sebelum nak jual, okay, sebelum kita nak jual, sebelum seller nak jual barang tu, seller kena make sure barang tersebut telah diukur, di-test dulu. Kita test lah, check sama ada boleh guna ke tidak, rosak ke tidak, diukur. Kalau kita beli tepung contohnya 1 kilo, seller tu kena make sure lah tepung tu nilai dia 1 kilo sebelum dihantar dekat kita. Walaupun tepung tu boleh dihantar di pos, harga pun dah tahu, kita pun dah tahu harga, tetapi seller tu kena make sure yang dia jual dengan kita tu mesti tepat nilai dia, jenis dia, tak rosak dan sebagainya. Okay, kita tengok satu kes, Chop YG Huck Lee versus Official Assignee. Okay, so Chop YG ni dia ada beli cili dan simpan dekat dalam gudang kawan dia. Okay, dia simpan dekat dalam gudang kawan dia. Okay, tak lama lepas tu kawan dia ni bankrupt. Okay, bankrupt dan semua barang dia telah ditahan oleh official assignee. Kes ni berlaku dekat Singapura. Okay, jadi Cok Waiju ni dia naklah balik cili dia tu sebab dia kata cili tu dia punya, bukannya kawan dia punya kan, sebab kawan dia tompang sahaja. Okay, tetapi dekat sini kes dia official assignee ni dah jadi macam seller. Okay, jadi macam seller, dia ada hak kepada barangan yang telah disita tu. Okay, tapi isu dia adalah barang tersebut masih belum lagi diukur, dinilai lagi. Sebab itulah Cop Waiju ni boleh dapat balik cili dia. Maksud dia belum berlaku pemindahan lagi. Belum berlaku pemindahan barangan lagi sebab pemilik tu belum kira ukur, belum timbang dan sebagainya lah. Jadi Chop Y Julie kata tidak berlaku lagi
pricing of property. Kan? Ha, sebab tadi syarat dia, yang pertama mesti boleh dipindahkan. Okay, yang kedua adalah kalau boleh pindah tapi buyer tak tahu pun tak tak lengkap juga kontrak tu. Yang ketiga adalah sebelum nak pindah mesti barang tersebut mesti telah diukur, dinilai, telah dites dulu sama ada rosak ataupun tidak. Ha, baru kontrak lengkap. Okey. So macam mana pula dengan barang yang ascertain? Unascertain, barang yang belum pasti lagi ni. Ha, future goods lah kita panggil. Future goods, kita tak nampak lagi barang tu. Tapi kita dah tempah kan, tapi kita tak nampak lagi. So, macam mana kita nak tengok barang-barang tu, kontrak dia bila lengkap? Okay, passing of property tu bila lengkap? Okay, yang pertama dia kata, mestilah barang tersebut mestilah deliverable status. Maknanya barang tersebut boleh dipindahkan. Okay, kalau okay, barang tersebut, they are unconditionally appropriated to the contract either by the seller or the buyer. Okay, bermaksud kat sini, barang tersebut adalah mesti sama macam apa yang kita nak lah. Okay, tidak ada syarat-syarat khas ditetapkan. Okay, yang ketiga, okay, the other party consent to the appropriation and such assent may be expressed or implied and may be given before or after the appropriation is made. Appropriation involves selection, separation and weighing from a bulk. Okay, maknanya dia kata barang-barang ni okay, hanya akan boleh dipindahkan sekiranya yang pertama boleh dihantar, boleh diterima. Okay, maknanya boleh diserahkan. Itu yang pertama. Yang kedua, tidak ada syarat khas ditetapkan kepada barangan tersebut. Dan yang ketiga, pihak yang terima ataupun pihak yang menjual mesti bersetuju untuk terima barangan tersebut. Okay, sama ada telah diukur, telah dinilai ataupun sebaliknya. Okay. Okay, kita tengok satu case. Apakah dikatakan sebagai on sale or return? Apa maksudnya? Okay. Alright, so Kek Herm dia ada barang kemas dan dia telah jual barang kemas dia kepada Winter. Atas term on sale or return. Ada duit, pulangkan balik. Tak ada duit, Winter boleh jual barang tersebut. Okay. Alright, so then Winter pledged the jewellery with Attenborough. Winter pula jual jewellery Kek Herm kepada Attenborough. Kek Herm tak lama lepas tu try dapatkan balik barang tersebut tetapi tak boleh. Jadi isu dia, adakah telah berlaku passing of property antara Kek Herm dan juga Winter? Okay, disebabkan pakai terms on sale or return, terms ini menyebabkan telah berlaku passing of property yang complete, yang lengkap. Telah berlaku passing of property yang lengkap. Sebab ada terms sale or return. Okay, jadi maksud dia Winter sebagai pembeli telah menerima barang tersebut dan automatik hak pemilikan telah pun berpindah milik. Jadi bila pakai term on sale or return, maknanya walaupun pakai terms tu boleh ada duit dapat balik, tak ada duit jual kan. Tapi ikut terms ini, okay, automatik passing of property telah lengkap dan barang tersebut telah menjadi hak milik Winter. So, Winter boleh buat apa sajalah dengan barang tersebut. Okay, macam mana case Paul versus Smith car sales tadi? Yang ni case pasal kita
nak beli barang, nak tuntut barang, tetapi barangan yang kita nak tuntut tu telah barangan yang kita nak barang yang kita barang yang kita hantar kepada buyer kita tu dia tak pulang-pulang pun barang tu kan. Okey, so kita tengok eh. Alright. So Paul versus Smith car sale. A car telah dijual kepada Smith dalam terms on sale or return. Okay, alright. So Paul dia telah jual barang, dia telah jual kepada Smith on sale or return barang tersebut, and Smith ni setuju untuk pulangkan pada 10 November. Okay, alright. So isu kat sini, adakah passing of property telah lengkap? Okay, alright. So isu kat sini disebabkan kereta ni tak dipulang-pulang pun sehinggalah 10 November. So secara automatik kereta itu telah menjadi hak milik Smith Car Sale disebabkan tarikh peminjaman telah berlalu ataupun telah tamat lah. Jadi Paul boleh minta duit daripada Smith Car Sale sebabkan barang tersebut telah diguna sehingga tamat tempoh ataupun melepasi tempoh peminjaman. Alright, so kat sini ada Nemo that what none have it. So apa benda ni dia kata? No one give what he does have. Okay, kat sini adalah dia kata kita seller tak boleh jual barang yang bukan kita punya. Okay, itu maksud Nemo that what none have it. Kita tak boleh jual barang yang bukan hak milik kita. Contohlah kita ada rumah tapi rumah tu ayah kita punya. Okay, so kita tak boleh jual rumah tu sebab rumah tu bukan hak milik kita. Geran semua atas nama ayah kita. So kita tak layak untuk menjual rumah tersebut sebab menurut Nemo that quod non habet, kita tak boleh jual ataupun serahkan barang yang bukan hak milik kita. Alright, kenapa? Apa dia punya objektif? Untuk menjaga hak pemilikan. Okay, hak pemilikan. Kalau geran tu hilang, walaupun geran tu hilang, okay, kita bawa lari geran tu kan. So, kita serahkan je geran tu atas nama ayah kita. Kita kata ayah kita nak jual, kita tolong jual. Kalau pergi mahkamah, mahkamah kata, this is not a right ataupun this is not a lawful action. Tak boleh tak boleh diserahkan lah sebab rumah tu masih menjadi hak milik ayah kita. So, efek dia, buyer kena pulangkan balik. Okay, kena pulangkan balik. Melainkan buyer ni boleh bagi bukti yang telah lengkap transaction dan sebagainya. So, apakah bukti tersebut? Okay, ada exception kat sini. Ada 5, ada 6 exception. Okay, yang pertama, dijual oleh merchantile agent. Yang kedua adalah estoppel. Yang ketiga, sale by joint owner. Sale under voidable contract. Sale by seller. Sale by buyer. Okay, tengok satu-satu. Sale by merchantile agent. Okay, macam tadi rumah tadi kan? Case tadi, rumah tadi tu. Okay, rumah itu dijual oleh agent rumah. Okay, agent rumah. Agent rumah tu ada grant rumah ayah kita dan sebagainya. Secara automatik, ini adalah exception. So, bila dijual oleh mereka yang layak untuk melaksanakan tindakan tersebut, secara automatik, Nemo dan quod non habet ni tak akan terpakai lah. Okay, sebab ada agent yang laksanakan transaction tersebut. Tetapi walaupun valid transaction tersebut, rumah tu telah dipindahkan, tetapi buyer ni dia kena try bertindak dengan nilai suci murni lah, yang dia tak tahu yang agent ni tak ada hak milik atas tindakan yang dia buat tu. Okay. Yang kedua adalah estoppel. Estoppel, nama pun stop kan? Okay, apakah maksud estoppel? Where the owner by his conduct make it appear to the buyer that the person who sell the goods has his authority to do so and the buyer relies on that conduct. Okay, saya ringkaskan. Estoppel ni bermaksud bila penjual tu, bila ada orang tolong jualkan rumah untuk dia ataupun jualkan barang untuk dia,
penjual tu buat tak kisah je. Dia macam dia bagi je orang tu jual untuk dia. Contohlah eh, kita pergi kedai beli buah. Kita nak beli buah dekat kedai. Dekat kedai tu ada pekerja buah. Kerja kedai buah lah. Okay, eh? So kita nak beli tembikai. Kita pun kat dalam kedai tu ada pemilik. Pemilik kedai tu ada. Eh, owner kedai tu ada. Tapi yang entertain kita dekat luar tu adalah pekerja dia. Kita nak beli tembikai. Okay, dan kita bila kita bincang-bincang-bincang-bincang, kita dapat beli tembikai tu pada harga RM1 contohnya. Jadi kita pun beli RM1. Bila kita nak masuk kereta je, okay, bila kita nak masuk kereta je, tiba-tiba penjual pemilik kedai kata, eh tak boleh, tak boleh jual RM1. Kena jual harga RM5 contoh dia. Ha, so kita boleh guna tindakan estoppel yang mana pada waktu pekerja dia jual dekat kita, kenapa pemilik tu tak tahan tindakan peniaga dia punya pekerja tu. Ha, eh, so bila kita dah bayar, kita dah ambil barang, dah lengkaplah kontrak tu, dah lengkaplah pemindahan barangan tu. So, kita tak payah pulangkan balik. Alright? Sebab dia tak tahan kan? Ha, dia tak tahan pun apa tindakan orang tu. Okay, so, kita percayalah apa yang pekerja dia jual tu, kita percaya je. Okay. Alright, jom kita tengok satu kes syarikat Batu Singas dan Berhad and Others lawan UMBC Finance Berhad and Others. Okay, kes ni adalah berkaitan dengan penjualan ataupun diorang rebut traktor. Okay, diorang rebut traktor. Okay, so UMBC mula-mula mesin tu hak milik UMBC. Okay, kemudian dia telah jual kepada syarikat Batu Singas dan Berhad. Okay. Jadi bila UMBC cagarkan dekat bank, tapi pemindahan tu belum di-endorse lagi lah. Okay, dalam registration card tu diorang belum buat pemindahan barang lagi. Diorang belum sign lagi pemindahan tu telah berlaku. Jadi tapi disebabkan syarikat Batu Singas dah beli barang tersebut, dah beli dah traktor tersebut. Jadi UMBC ni boleh tak agaknya dapat balik barang tu, dapat balik traktor tu. Okay, so bila pergi mahkamah, mahkamah kata kita guna keadaan estoppel sebab bila dia dah hantar, bila UMBC dah finance, dah hantar dekat bank untuk buat pinjaman semula, okay, dia cagarkan traktor dia dekat bank, so secara automatik bank boleh jual balik lah traktor tersebut kepada orang lain. Walaupun kad tu belum disign lagi, kad penyerahan tu belum disahkan lagi. Okay, tapi bila dia dah buat tindakan tersebut dekat bank, so automatik syarikat Batu Singas percayalah barang tu adalah bank punya. Okay, so secara automatik UMBC dah pun serahkan barang tersebut kepada bank dan pemindahan telah lengkap. Okay, keadaan yang ketiga adalah sale by one of joint owner. Okay, yang ni kalau barang tersebut ada pemilik dia ada 2-3 orang. Okay, ada 2-3 orang. So, walaupun salah seorang tu menjual barang tersebut, okay, contoh dia ada 3 orang lah. 3 orang jual apa ya? Yang ada hak milik ni selalunya, contohnya hak milik apa? Hak milik syarikat lah contoh. Kita nak jual syarikat kita. Alright, so kalau nak jual secara automatik, okay, kalau nak jual, boleh jual walaupun hanya seorang sahaja pemilik yang jual. Tak semestinya semua ni sahkanlah. Okay. Salah seorang jual pun automatik transaction telah berlaku. Okay. Eh? Okay. Yang keempat, voidable contract. Okay, bawah section 29. Okay, dia kata, where the seller of good has obtained possession thereof under a contract voidable under section 19 or 20 Contract Act 1950. Okay. The contract has not been recited at any time of the sale. The buyer acquire a good title to the goods provided he buy them with good faith and without notice of the seller defect of title. Okay. Sekiranya buyer dia dah jual kepada seller dan dah dapat duit, secara automatik complete. Walaupun selepas berlaku pemindahan ni baru tahu yang buyer ni sebenarnya adalah minor bawah umur kan, ada banyak kan situasi minor kena paksa dan sebagainya kan,
yang boleh batalkan kontrak. Tetapi dalam situasi ni, kontrak telah lengkap dan seller dapat peganglah barang tersebut. Okey. Sekali ada, bukanlah sekali lah. Sale by seller in possession of the goods after sale. Maknanya kita boleh, seller boleh jual semula barang dia kepada pihak lain. Pihak lain. Okey. Dan last sekali adalah buyer pun boleh jual barang yang dah terima. Okey. Contohlah buyer, buyer ada barang. Dia beli daripada seller kan. So, barang tu dah jadi hak milik dia. So, dia boleh jual kepada pihak yang lain. Walaupun belum ada kontrak yang lengkap. Tapi selagi kita dah setuju untuk terima barang tersebut, automatik kita boleh jual baliklah dekat orang lain. Okey. Contoh apa ya? Contoh dia adalah, contohnya adalah kita beli dekat Shopee. Okey, siapa-siapa yang pernah masuk Shopee Live, okey, kita boleh beli barang kan dekat Shopee Live, ada orang buat video tu, rakam video jual secara online tu. So kita beli barang, dia jual dengan kita, kita beli dengan kita transfer duit dekat penjual. Walaupun barang tersebut belum sampai dekat kita, okey, barang tu belum sampai dekat kita lagi, tapi kita boleh jual balik dengan orang lain. So, sekiranya seller tu tadi nak tuntut balik barang tu dengan kita, tak boleh lah sebab dah jadi hak milik kita. Walaupun barang tu belum sampai dekat kita lagi. Tapi kita ada hak untuk jual semula. Okay. So dekat sini ada berkenaan dengan rules of passing property. Barang tersebut mesti specified ataupun boleh dalam keadaan deliverable status. Mesti telah ditetapkan dan boleh dipindah milik. Okay, ada juga barang yang ada juga barang yang ascertain deliverable status dan telah ada harga. Okey, tapi ada juga barang yang belum ada harga lagi, yang ada harga boleh diserahkan tetapi guna syarat on sale or return juga menyebabkan passing of property telah berlaku. Okey, so mari kita tengok apakah dikatakan sebagai performance of sale contract bawah section 31. Okey, dia kata adalah menjadi hak seller untuk hantar barang, buyer untuk terima, baru lengkap kontrak. Dalam section 32 pula kata kadang-kadang nak jadi sebagai kontrak yang lengkap mesti melibatkan bayar harga dulu. Kalau dah bayar duit baru kita boleh buat exchange for possession of the goods. Boleh berlaku pemindahan hak milik. Okay. Apakah syarat delivery? Okay. Section 41. Okay. Section 41 kata the buyer mesti, kita sebagai pembeli mesti boleh check dulu barang tersebut lah untuk make sure sesuai dengan kegunaan dan juga sesuai dengan apa yang kita setuju nak beli. Kita ada hak untuk buat begitu. Section 42 kata the buyer, kadang-kadang kita tak sempat buat kan, tetapi kita dikatakan sebagai, kita sebagai pembeli dikatakan telah setuju terima penerimaan tu bila kita terima barang tersebut, kita guna barang tersebut macam hak milik kita dan last sekali kita tak bagi tahu dan tempoh masa yang sesuai. Okey. So sekarang kita akan tengok kepada perlindungan. Apa hak-hak ataupun perlindungan yang kita boleh dapat sekiranya seller ada buat hal ke, seller tak hantar barang yang macam kita persetujui ke, ataupun apakah hak remedy kepada seller. Okey, pertama kita akan tengok remedy perlindungan untuk buyer. Okey, untuk buyer kepada kita lah sebagai pembeli. Alright. So under section 57 dia kata kalau seller tak hantar ataupun neglect, okay, hantar barang tersebut kepada kita. Okay, kita dah bayar, kan? Kita dah bayar. Kita layak untuk saman seller untuk kerugian tersebut. Okay, kita layak untuk saman lah. Selalunya kita minta duit semula, pemulangan duit semula. Ataupun bawah section 58, the buyer may bring an action for the specific performance. Okay, maksud dia kita perlu sangat barang tersebut. Kita perlu sangat. Contohnya kita nak buat mesin. Kita perlukan sangat. Kita perlukan mesin, satu bahagian mesin. Nak buat mesin, kita perlukan satu bahagian tu. Dan seller setuju untuk hantar barang tersebut kat kita. Kalau tak sampai barang tu, kita tak dapat siapkan mesin.
Jadi kita boleh guna specific performance. Okay, nak tak nak, buyer tu kita boleh paksa dia sediakan juga, siapkan juga bahagian tu dan hantar dekat kita. Complete, kena completekan apa yang telah dijanjikan. Ini dapat duit balik, dapat duit balik, ataupun buyer tu kena bagi juga, kena usaha cari juga barang tu hantar dekat kita sebab kita dah setuju untuk beli dengan dia. Okay, so ada dua remedy. Macam mana pula dengan remedy for seller? Ha, penjual pula eh. Okay. Bawah section 45 dia kata an unpaid seller, okay, dia boleh tuntut. Dia boleh tuntut barang tersebut. Okay, ada empat, ada empat section lah. Yang pertama adalah section 46 subsection 1A, a lien on the good for the price. Okay, dia boleh a lien, dia boleh tuntut. Okay, dia boleh tuntut juga harga barang daripada buyer. Yang kedua, kalau dah hantar, dia boleh stop. Okay, dia boleh stop the goods tu. Okay, dia boleh stop penghantaran barang tersebut kalau dapat tahu buyer ni tak mampu bayar. Yang ketiga adalah dia layak, seller layak untuk jual semula. Ataupun yang keempat, dia layak untuk tahan penghantaran. So, selagi you all, selagi kita sebagai selagi bila kita jual barang, selagi penjual belum bayar dekat kita, kita layak untuk buat keempat-empat ni lah. Sama ada yang pertama kita paksa dia juga. Yang biasanya kes paksa ni kalau dia buat tempahan khas lah, contohnya macam tadi, mesin tadi kita kita dah sediakan mesin punya bahagian tu untuk penjual tersebut, untuk pembeli tersebut. Kita dah ready, dah beli, dah tempah. Tapi suddenly dia tak nak, dia reject pembelian tersebut dan tak nak bayar. So kita boleh tuntut bawah section 46 kurungan 1A lah. Kita paksa dia untuk bayar juga harga barang tersebut. Ataupun kita jual semula, ataupun kita tak hantar lah. So itu adalah remedy untuk seller. Okay. Alright. So ini apa yang telah kita belajar dalam part 2. So kindly have a look at back. Namakan dua jenis remedy untuk buyer. Kalau ada breach of contract, remedy untuk buyer untuk buyer tadi ada dua kan remedy dia. Yang pertama, dia boleh dapat duit balik. Yang kedua, dia boleh paksa hantar juga barang tu dekat buyer. Okay. So, kena tengok pula apakah dikatakan sebagai nemo dat quod non habet. Okay, nemo dat quod non habet maksud dia seller tak boleh jual apa yang bukan hak milik dia. Tetapi ada 5 exception. Okay, saya minta you all senaraikan 4 lah. Okay, di antaranya adalah kalau dia jual, sale tu barang tersebut menjadi hak milik 2-3 orang tapi yang jual tu seorang, automatik boleh. Ataupun barang tersebut dijual oleh merchantable agent, agent yang sesuai untuk transaksi tersebut, juga ada exception. Cari lagi 3 So yang berikutnya adalah what are 2 basic requirement of rule of passing property. Ada 2 basic requirement. Yang pertama, barang tu mesti telah dispecific dan boleh diserahkan, specified and deliverable, ataupun tak specific dan tak boleh, undeliverable. So ada 2 basic requirement yang you all kena baca dan fahamkan. Alright, so kita telah selesai topik SOGA. So saya harap you all can read back, and if you have any question that you might ask me, that you want to ask me, you can WhatsApp me, you can give me a voice note, so I will help you to explain it back. Okay, alright, so that's all for SOGA, Sales of Good Sales Sold Act. So yeah, that's all. Thank you so much.